Kan? Ucap sikit kan? Ha? Tak mana yang cakap? Tak nak edit, tak nak. Kenapa tak nak edit? Kenapa tak nak kan? Cakap je. Hei! Kenapa? Cakap kan? Tak mahu, cik malu. Kerana sudi orang menjadi. Buat TikTok boleh, tak malu. Ha? Mana ada saya buat TikTok? Terima kasih kerana sudi menjadikan saya tokoh. Dengan ini? Ada. Sebab dengan ini. Saya akan memakai tanjak. Eh, jangan. Tak apa. Macam yang pergi dekat tu. Wagemah tau. Wagemah tau. Semua orang pakai wagemah. Eh, saya ucap sikit. Apa saya tujuan kita ni semua? Okay, assalamualaikum semua. Tujuan kami datang ke Ipoh adalah untuk menerima anugerah tokoh Mahal Hijrah peringkat negeri Perak. Muhammad Rasul. Oh, salah. Muhammad Rasul 2023. Jadi ni lah tujuan dah. Tapi makan dulu lah, lapak. Dah bilik homestay, bilik apa, hotel pun tak ni lagi. Tak boleh masuk lagi. Dua, pukul 2 ke pukul 3 macam tu. Jadi tujuan dah makan dulu. Kan? Ha, eh. Merdeka. Tengok Una malu. Tengok Una malu. Okay, dia ni lah yang cakap. Haa, cakap. Berenang daripada Woi dalam kan. Yang satu meter. Ha, gitu. Woi, yo. Kita buat semua lah. Kita semua jin. Ada lah, tapi dia mana sekali. Okay, you. Takut. Hang boleh tak kapung? Ha. Hari ni.
kinakuha. Hindi ko palpas ka agad. Uy, medyo! Kaya mo! Okay, semua. Okay, mabay. Mabay. Okay. Good. Thank you.
Badan bukan kerajaan memainkan peranan besar yang tidak dapat dipenuhi dalam sektor kerajaan. Ditubuhkan pada 13 September 2019. Pertubuhan ini acap kali diberi perhatian media terhadap aktiviti kebajikan yang dijalankan. Untuk makluman juga, pusat penempatan ini dikelolakan oleh Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhain. Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhain Taiping, sebuah agensi yang banyak membantu keluarga yang memerlukan sekitar Perak. Memfokuskan kebajikan dengan menubuhkan rumah transit rakan jalanan. Ia telah membantu dan memberi manfaat kepada ramai orang susah, tidak mengira bangsa dan agama. Kita punya main core bisnes kita ialah rumah transit lah. Selain daripada itu, kita juga sebagai orang tengah antara mereka yang memerlukan, iaitu asnaf dengan kerajaan ataupun agensi. Kita ada pelbagai jenis borang bantuan. Jabatan Kebajikan Masyarakat nak buat kad OKU, apa sahaja bantuan daripada JKM, borang tu kita ada di sini. Baik tumah, semua jenis kita ada. Kalau mereka tak ada kerja, kita akan tolong dapatkan kerja lah. Rezeki saya juga berkhidmat dengan Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhain yang selama ini banyak membantu juga lah dalam disiplin-disiplin saya sendiri. Dan saya bantu juga orang ramai untuk apa yang saya dapat, saya buahkan dan saya bagi ilmu. Kami membantu asnaf, orang-orang susah, ibu-ibu tunggal, ayah-ayah yang apa orang kata yang tak berkemampuan, anak-anak yang senang-senang belajar, semua tu dekat sini. Dapur Komuniti merupakan salah satu program yang dilaksanakan bagi tujuan membantu memperkasakan ekonomi peserta yang mengikuti program ini. Saya mulalah di sini dengan duit sumbangan yang mereka bagi. Saya buka depan rumah buat kedai kecil lah depan tu. Lepas tu daripada situ saya mula meniaga nasi lemak, kuih-muih dengan anak saya yang kita tu. Sampai sekarang lah, alhamdulillah, saya masih lagi buat. Walaupun usia pertubuhan ini boleh dikatakan masih baharu dan muda, namun perlaksanaan aktiviti-aktiviti yang banyak dan terancang membuatkan pertubuhan ini matang dari segenap pengalaman. Saya sarankan kalau anda turun ke lapangan macam ini, nanti anda akan mendapat satu pengalaman yang saya cakap memang tidak boleh dibeli dengan duit. Benda macam ni dia perlu dipupuk dan lama-lama benda ni kita akan pindah. Sekurang-kurangnya kita berharap mereka-mereka yang kita tolong ni akan memudahkan kita di akhirat kelak. Tahniah dan syabas diucapkan kepada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhain Taiping sebagai penerima anugerah Badan Bukan Kerajaan NGO. Maka bermulalah detik-detik getir perjuangan seorang ibu
membesarkan 8 orang cahaya mata. Makcik sentiasa doa siamahlah semaya yang tahajud tak lupa doa sentiasa anak-anak tu kaya kan masuk universiti tu ialah ada sifat-sifat sikit kadang pinjam sampai habis anak merajut kesedok pinjaman sampai 10,000 tapi anak-anak tak tahu. Berkat kecakalan beliau, pada hari ini beliau tersenyum puas melihat kejayaan anak-anaknya menjawat jawatan yang tinggi di berbagai sektor. Anak pertama, Hafita Binti Yusuf, seorang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungkai. Anak kedua, Haliza Binti Yusuf, merupakan eksekutif telegram. Anak ketiga, Insinyur Muhammad Hazmir bin Yusuf, merupakan Timbalan Ketua Pengarah Lembaga Lembu Raya Malaysia. Anak keempat, Muhammad Khidir bin Yusuf, Pesara Jurutera Elektrik dan Komunikasi. Kini beliau seorang pengusaha tanaman durian. Anak kelima, Hafilah binti Yusuf, seorang guru fizik di Maktab Rendah Sains Mara Dungun Terengganu. Anak keenam, Yusof Maria binti Yusuf, seorang guru bahasa Arab di Sekolah Menengah Kebangsaan Lekir Batu 10. Anak ketujuh, Nur Fatihah binti Yusuf, berkhidmat sebagai pengurus Network Telekom Malaysia di IMO. Dan akhir sekali, Muhammad Al-Hafiz bin Yusuf, juga merupakan seorang pengurus operasi kejuruteraan kapal tangki. Amalan bersedekah adalah salah satu resipi rahsia kejayaan keluarga Puan Kasana. Makcik ni bagi saya, dia ada istimewa dia. Terutama masa saya umumkan untuk mendapatkan van jenazah. Jadi dengan sokongan makcik tu, jadi van kita telah berjaya dibeli. Sekarang dalam proses untuk pasuai untuk jadikan van jenazah yang lengkap. Makcik ni suka sedekah. Alhamdulillah Tuhan, mungkin Tuhan ada sekarang. Dulu yang makcik susah sekarang, Tuhan bagi rezeki kan. Rezeki tu. Ya, utara saja kan. Sebab tak membuat punya kan. Ada duit kita gunakanlah. Dengan ini, tahniah dan syabas diucapkan kepada Puan Ajang Kajang yang dilambatkan sebagai penerima anugerah keluarga Amal bin Yasa. Haji Haris Fazilah bin Abu Halim, pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Perak, untuk mengadap serta merafakkan sembah mohon ampuni limpah berkenan Duli Yang Maha Mulia Paduka Suri Sultan Perak Darul Ridwan untuk menyempurnakan acara penyampaian diiringi Yang Berhormat Menteri Besar serta Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri. Sukacita Majlis mempersilakan. Penerima anugerah akan menerima RM3,000 berserta plak dianugerahkan kepada Yang Berusaha Tuan Haji Zainal Abidin bin Zulkifli. Dipersilakan. Berikutnya bagi anugerah villa, penerima anugerah akan menerima RM3,000 dan plak dianugerahkan kepada Yang Berusaha Tuan Haji Hamzah bin Ramli. Dipersilakan. Berikutnya adalah anugerah siap. Penerima anugerah akan menerima RM3,000 berserta plak dianugerahkan kepada Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Nur bin Abdul Yassin. Dipersilakan. Diteruskan dengan anugerah tokoh pertubuhan bukan kerajaan NGO, penerima anugerah akan menerima
menerima RM3,000 berserta pelang dianugerahkan kepada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhaen Taiping. Dipersilakan. Susun bagi Anugerah Zaid bin Sabit atau tokoh pengaman media. Penerima anugerah akan menerima RM3,000 dan pelang dianugerahkan kepada Yang Berbahagia Dato' Mohd Zaini bin Kamarul Zaman. Dipersilakan. Berikutnya bagi Anugerah Ibnu Abbas atau tokoh pendakwah, penerima anugerah akan menerima RM3,000 berserta pelang dianugerahkan kepada Al-Fadhil Ustaz Ammar Arif bin Ahmad Fuad. Dipersilakan. Ampun Tuanku, anugerah terakhir adalah anugerah keluarga Ammar bin Yasir atau tokoh keluarga Misali. Anugerah keluarga Misali akan menerima RM5,000 berserta pelang. Anugerah keluarga Misali dianugerahkan kepada Yang Bersyarbuan Kasanah binti Mukri. Dipersilakan. Tuanku mohon limpahkan rituanku untuk sesi bergambar. Tahniah diucapkan kepada para penerima anugerah. Majlis menunjuk sertifikat kasih atas limpah kenangan yang mahu berlaku menjadi pelanggan majlis berlaku. Ada satu warna.
kebajikan itu dia harap dah. Pertubuhan kebajikan. Anugerah pertubuhan badan bukan. Tanya. Sekali tu dia arah. Sekali tu dia arah. Dia yang murah. Nak balik habis tadi. Okay. Nak bagi nama kecil? Mas. Mana lagi benda kita nak?